Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Baiklah, selamat datang ke channel saya, channel Cikgu Shady. Baik, untuk kali ini, saya ingin berkongsi mengenai rumah peranginan persekutuan dan rumah transit. Mungkin ada yang sudah tahu ataupun mungkin ada yang belum pernah tahu lagi berkaitan dengan RPP dan rumah transit. Baik. Untuk pengetahuan semua, rumah peranginan persekutuan dan rumah transit ini merupakan salah satu keistimewaan yang diberikan kepada penjawat awam ataupun kepada kakitangan awam, sama ada kakitangan awam negeri maupun persekutuan. Baik, untuk pengetahuan lagi, RPP dan rumah transit ini dikelolakan oleh bahagian pengurusan hartanah Jabatan Perdana Menteri. Baik, kita terus tengok kepada slide. Baik. RPPP, Rumah Peranginan Persekutuan Premier, dan RPPE, Rumah Peranginan Persekutuan Eksekutif, merupakan rumah rehat kerajaan yang disediakan untuk tujuan istirehat kepada pegawai dan kakitangan perkhidmatan awam persekutuan mahupun negeri. Manakala, rumah transit RT merupakan rumah penginapan sementara untuk kegunaan pegawai dan kakitangan perkhidmatan awam persekutuan dan negeri. Baik, saya terus pergi ke kaedah permohonan. Macam mana kita nak mohon untuk menginap di RPP maupun di RT, rumah transit. Kalau kita pergi ke enjin carian Google, kita boleh terus type, rumah peranginan persekutuan. Rumah peranginan persekutuan. Dan akan keluar yang di atas sekali. SBBPH. Sistem Bersepadu Bahagian Pengurusan Hartanah. Baik, untuk lebih informasi, kita boleh ataupun anda boleh klik di bahagian ini untuk menginap. Ini akan membawa ataupun boleh lebih tahu lebih lanjut berkaitan dengan garis panduan secara keseluruhan berkaitan dengan RPP ataupun rumah transit. Kalau anda semua klik di sini, akan keluarlah. Ini garis panduan penggunaan rumah peranginan persekutuan dan rumah transit bahagian pengurusan hartanah Jabatan Perdana Menteri. Di dalam ini lengkap. Ada 43 muka surat. Sangat lengkap. Semua maklumat yang patut tahu ada dalam ini. Boleh download dan baca. Baik, seterusnya bila kita dah masuk ataupun klik ke SBBPH tadi, akan bawa kita ke bahagian laman web ini. Okey, ini muka depan eh. Baik, kalau sebelum ini anda tak pernah lagi mendaftar ataupun belum ada akaun bagi SBBPH ini, anda boleh pergi ke pendaftaran pengguna. Klik di sini. Di sini akan bawa anda untuk mengisilah maklumat-maklumat yang diperlukan bagi mendapatkan ID untuk memasuki ataupun untuk login ke sistem ini. Okey, bolehlah baca apa syarat-syarat ataupun apa urutan yang diperlukan. Baik, setelah dah dapat ID, anda boleh log masuk di sini eh. My ID, ini nombor kad pengenalan, IC nombor. Dan kata laluan sementara yang diberikan dalam sistem semasa kali pertama mendaftar. Nanti dah masuk boleh update ataupun boleh kemas kini kata laluan mengikut apa yang kita mahukan. Baik, ini bila dah masuk eh. Bila dah masuk ke dalam sistem ini, di bahagian dashboard ini ada lengkap My Info,
Kemudian kali pertama masuk, anda dinasihatkanlah tukar kata laluan. Okey, tukar kata laluan mengikut kata laluan yang kita mahulah. Kemudian kemaskini profil pengguna. Baik, untuk pengetahuan anda juga, sistem SPBPH ini akan link dengan sistem Hermes. Jadi dinasihatkanlah sentiasa kemaskini maklumat dalam Hermes. Okey, dia akan tahu kita ni berada dalam grade apa dan bekerja di mana. Ini akan link dengan Hermes. Baik. Kemudian, update ataupun kemaskini semua maklumat dalam profil pengguna supaya senang nanti. Okey, nombor akaun bank. Nombor akaun bank diperlukan kenapa? Supaya untuk pengetahuan anda semua, bila kita menginap di RPP atau rumah transit semasa membuat pembayaran, kita perlu membuat sedikit deposit. Jadi, bagi urusan pemulangan deposit, itu yang memerlukan kita masuk nombor akaun bank supaya pemulangan deposit dapat dilakukan. Jadi, bila dah masuk nanti bolehlah tengok apa maklumat yang patut dikemaskini. Baik, di sini ada senarai rumah peranginan premier ataupun eksekutif. Dan satu lagi di sebelah ini, rumah transit. Baik, kita pergi dulu ke rumah peranginan persekutuan premier ataupun eksekutif. Ini senarai-senarai bagi grade kita, iaitu grade macam saya di G41. Okey, grade terkini yang boleh dimohon. Baik, adalah rumah peranginan eksekutif Pulau Pangkor. Kemudian ada Labuan, Bukit Fraser, Cameron Highland, Morib, Pulau Langkawi, Pulau Pinang, Tasik Kenyir, Singapura dan Tanjung Tuan di Port Dickson. Ini senarai yang kita dibenarkan ataupun layak untuk mohon. Baik, contoh contoh bila kita pilih rumah peranginan persekutuan Cameron Highland. Dua jenis unit saja yang layak bagi grade 41, iaitu apartmen dua bilik dan bilik biasa. Baik, kelayakan menginap ataupun memohon untuk rumah peranginan persekutuan, anda boleh baca dalam garis panduan sebentar tadi. Dalam itu lengkap mengikut grade apa jenis unit yang boleh dimohon. Bagi grade 41, ini sahaja yang boleh dimohon bagi RPP Cameron Highland, iaitu apartmen dua bilik dan bilik biasa. Baik, bagi apartmen dua bilik, kadar sewanya sudah ada. Satu malam RM100. Bilik biasa pula satu malam RM50. Baik, contoh-contoh ataupun gambar bagi rumah-rumah peranginan ini, anda boleh pergi ke Google, cuba cari. Nanti ada blog-blog orang yang telah menginap, mereka akan kongsikan gambar. Memang tidak akan mengecewakan dengan harga yang semurah ini. Jadi ini satu peluang keemasan bagi kita sebagai penjawat awam. Rugi kalau tak ambil peluang ini. Baik, bila dah pilih contoh, ini contoh saja. Bila klik bilik biasa, di sini kita perlu pilih tarikh untuk menginap dan untuk semak kekosongan. Kalau ada kosong, nanti bolehlah tempah. Kalau tak ada kosong, akan keluar. Tidak ada kekosongan bagi tarikh tersebut. Okey, semak kekosongan dulu. Kalau ada kekosongan, baru boleh tempah. Ikutlah langkah-langkah yang akan diberitahu nanti. Cara untuk tempah. Baik, ini senarai rumah transit yang ada. Rumah transit tidak banyak. Yang ada di Kuala Lumpur ada dua. Jalan Duta dengan Jalan Yutan. Kemudian di Johor ada Tanjung Kupang. Kemudian ada Jalan Angsing. Jalan Angsing ni saya tak pasti di mana. Okay, Port Dickson, Putrajaya dan Labuan. Baik, rumah transit ni lebih kepada tempat penginapan sementara lah. Dia bukan untuk percutian. Lebih kepada tempat penginapan sementara yang juga diberikan kemudahan bagi penjawat awam. Kalau kita ada urusan di tempat-tempat ini, bolehlah menginap dengan harga yang murah. Contoh kalau di Putrajaya, apartmen 3 bilik, satu malam baru sahaja RM70. Okey, Putrajaya satu malam
bagi apartment 3 bilik RM70 saja. Baik, ini contoh kalau dah buat permohonan. Dah buat permohonan, contoh ini contoh saja, dan dah buat pembayaran. Senarai rekod akan keluar seperti ini. Ini contoh saja. Okey, akan keluar seperti ini. Kalau klik pada bahagian tanda pensel ini, okey, kalau klik pada bahagian tanda pensel ini, akan keluarlah. Dia akan tulis, permohonan telah diluluskan. Sila klik senarai cetakan bagi mendapatkan surat kelulusan permohonan untuk disimpan sebagai rujukan. Okey, baik. Jadi di sini ada senarai cetakan. Kalau nak cetak boleh, tak nak cetak pun tak apa. Boleh simpan fotokopi dalam smartphone. Baik, ini penting supaya kita waktu nak menginap untuk check-in nanti ada masa perlu bawa surat kelulusan supaya sebagai rujukan. Kalau terlupa, kalau pihak yang uruskan check-in nanti ada rekod, tidak ada masalah. Selalunya ada rekod. Tetapi bagi persediaan, bawalah satu surat kelulusan. Baik, boleh simpan soft copy dalam smartphone. Lebih senang. Okey, baik. Ini contoh. Ada receipt. Boleh kita kita cetak boleh. Tak cetak pun tak apa. Ini contoh surat kelulusan. Baik. Bila dah buat pembayaran, akan keluar surat kelulusan seperti ini. Inilah surat yang sepatutnya kita bawa semasa nak daftar masuk di tempat penginapan. Okey, ada rekod lah. Baik, sebagai tambahan makluman, penama yang mendaftar, penama yang membuat tempahan ini saja boleh daftar masuk untuk ke rumah penginapan persekutuan ataupun rumah transit. Ataupun pasangan, pasangan kepada penama ini. Kalau suami yang menempah, isteri boleh. Kalau isteri yang menempah, suami boleh ganti. Orang lain selain daripada suami isteri tadi tidak dibenarkan. Okey, apa yang diperlukan? Kad pengenalan. Kad pengenalan penting untuk daftar masuk di rumah peranginan persekutuan. Baik, jadi ini sahaja seberingkas perkongsian saya bagi permohonan rumah peranginan persekutuan dan juga rumah transit. Jadi diharapkan ramai lagi lah yang dapat ambil peluang ini. Saya rasa ramai yang tak tahu lagi cara nak mohon. Satu kerugian besar kalau kita tak ambil peluang ini. Harga yang murah tetapi penginapan ataupun perkhidmatan yang disediakan tidak mengecewakan. Baik. Selepas dah tonton video ini, jangan lupa like dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada video saya ini. Okey, jangan lupa like dan subscribe. Baik, akan datang kalau tidak ada halangan, insyaAllah saya akan buat lagi video mengenai bahasa Melayu pula, iaitu kata ganti nama diri. Mudah-mudahan dipermudahkan dan dapat kita bertemu lagi dalam video ringkas pada masa akan datang. Sekian, terima kasih. Bye-bye.